Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV. Alright guys, review minggu ni adalah untuk game week ke-7. Ni adalah game week terakhir lah sebelum kita hit into international break. Okay, sebelum kita start, kepada siapa yang belum subscribe channel Jugador TV, aku dah minta apa tolong support. Tekan butang subscribe kat bawah ni. Kami dah hampir dengan goal kami untuk reach 30,000 subscriber. 30,000. Okay. Tekan juga butang lonceng supaya kamu tak miss out bila kami post video baru. Alright, thank you. Okay, so blockbuster game on the weekend, Super Sunday lah. Liverpool against Manchester City. Okay, fixture ni aku rasa in recent season lah, 3 atau 4 season ke sebelum ni, dah macam 6 pointer game tau. Siapa yang menang fixture ni, dia macam ada edge untuk menang EPL season tu. Okay, so season ni Liverpool as title contender, City as title contender kan. Okay, considering game tu main dekat Anfield, and first half Liverpool tactical tak menjadi, and Liverpool end up score leading 2 kali. Hang pun happy lah end up in a draw? Kalau ikutkan tu, dua sama tu aku rasa fair result lah. Tapi aku still bengang lah dengan Fabinho. Tengok lah dia open goal tu yang dia tak masuk. Cuma tu kan. Cuma tak boleh goal? Aku tak tahu lah. Rodri main tak? Rodri main dari mana aku tak tahu, tiba-tiba dia block tu. Tapi still lah, still fair result aku rasa. Sebab memandangkan kita ambil kira juga yang Liverpool simply tak turn up. Masa first half memang kena dominate gila-gila. Okay. Kalau siapa tengok tu kata Liverpool dominate, aku tak tahu lah dia deluded ataupun apa, aku tak tahu lah. Tapi memang first half Liverpool ada masalah nak build up lah. City, masalah macam Chelsea tu, dia buat benda yang sama. Tapi aku rasa pressing City ni lagi impresif, memandangkan mereka buat pressing tu dekat bahagian tengah. Kalau macam lawan Chelsea tu dekat bahagian wide area. Bila wide area ni, opponent hang boleh go one way je lah kan, 180 darjah. Tapi bila tengah, area tengah, 360 darjah, pemain-pemain opponent hang boleh buat. So hang boleh, kata apa, bila hang boleh buat pressing sampai membuatkan opponent hang tak boleh build up tu, impressive lah. City semalam first half sepatutnya aku rasa depa patut gol yang Foden tu. Nasib baik Alisson 1-1 dia sekarang ni memang mantap lah. Dan bila masuk second half tu, aku tak tahu apa yang tukar. Tapi memang half time talk tu menjadi lah. Dan gol pertama tu, aku rasa dua-dua gol Liverpool ni memang individual brilliance daripada Salah. Salah, aku nak kata apa lagi? Kan, aku dah berminggu-minggu lah cakap. Kontrak, bagi. Dia minta apa? 380, 450, bagi kat dia kan. Ya, hang kena, hang untuk dapat player sedap, hang kena bayar gaji sedap. Okay. Yang tu lah reality dia sekarang, reality modern football. Jadi, goal first tu, dia pass tu kan, dia assist. And then goal second tu lah. Goal second individual brilliance yang jarang-jarang orang tengok. Dia beat berapa orang? Mungkin 4 orang, 5 orang. Keliling tu player Liverpool, player City lah cerita dia. Itu lah. Aku rasa daripada point of view City, dia pun sebenarnya defense City ni tak boleh buat apa dah. Untuk goal Salah tu, dia pun tak boleh buat apa dah. Sebab ada 4 orang, 5 orang angle tight, kemudian player keliling. Tapi tu lah, macam kalau kita tengok selama ni goal Messi kan, kan dia ada few goals yang memang hang tengok tu, hang boleh tengok, hang boleh gelak, hang kagum je lah. Tu lah. Sama lah goal semalam tu. Tapi tu lah, 2-1 dah okey dah. Tapi 2-1, bila 2-1 tu aku rasa sekarang ni inability Liverpool lah untuk apa, hold the lead. Aku tak tahu apa yang jadi kat Liverpool season ni. Dia macam bukan macam season-season sebelum ni lah. Bila 2-1 tu dia boleh menang hold lead, macam 1-0 margin tu dia boleh pegang lah. Tapi start season ni lawan Brentford hari tu sama juga, terkena juga goal last minute. So mungkin daripada midfield lah. Midfield malam tadi Curtis Jones, Fabinho dengan Henderson tu, aku rasa Henderson boleh teruk lah semalam. Okay. Aku tak tahu Henderson, dia punya first touch dia tu, aku bengang gila orang tahu. Dahlah bola goal, apa, game ni macam pingpong tau, bola pergi keliling kan. Tapi masalah bila dapat bola kat dia, dia dah buat bola takraw tau. Aku bengang gila dia dah buat bola takraw. Dahlah tak tepat. Dalam keadaan game yang semua orang pressure, high pressing. Hang sepatutnya kena tenang lah. Midfield hang kena relax. Itu lah aku rasa kehilangan Wijnaldum, and then Thiago yang injured tu, aku rasa memang main peranan lah semalam Liverpool. Okay, hang nak cakap pasal Liverpool lah. Aku nak cakap pasal City sikit dalam first half tu. First 10 minit tu City tak ada ruang tau nak keluar daripada dia punya defensive zone. Tapi lepas tu memang total City control. Tapi apa yang aku nak cakap kat sini, okay, hang tengok dalam game Force 9 semalam, Jack Grealish. Yeah. Force 9 keempat City season ni. And aku rasa benda ni akan jadi isu sampai penghujung musim.
Okay, Hassan nampak City dia control game. Dia build up cantik lah apa semua. Lepas tu dia pergi ke byline, boleh cross. Tapi tak ada finisher. Ya, yeah, tengah tu tak ada orang. Tengah tu tak ada orang. So benda ni akan jadi talking point sampai dah Januari. Kalau tak sign, tak sign juga sampai ke hujung season. Tapi tu lah, on the other hand, aku rasa genius move lah daripada Pep. Dia letakkan Foden tu, mengadap pula dengan Milner. Tuh. Aku rasa dah, Foden... Dah, aku rasa belakangan Liverpool semalam memang bukan saja Milner lah. Bukan dia daripada malam tadi lah, memang sebelum ni pun sama lah. Tapi semalam Milner kena teruk sangat dengan Foden tu. Dia sebab aku rasa, dah, Foden ni special talent yang hang boleh attack. Dia boleh, seorang dia saja boleh attack, tahu tak? Macam kalau hang tengok Chaser, sama juga. Dia seorang je boleh buat attack. Foden sama juga. Dia jenis hang tak harapkan orang dan dia boleh ada speed beat semalam Milner teruk gila-gila. 50-50 turn, half turn memang makanan Foden lah. Yeah. Itu yang mahal dah kalau dalam counter attack kan. Okay, so Chelsea minggu lepas kalau dengan City, lepas tu midweek kalau dengan Juventus dalam Champions League. Aku tahu game ni dia pernah kena rebound, tapi the beauty of Chelsea sebab dia ada squad depth yang sangat cantik lah, yang sangat sangat depth lah. Dalam game semalam tu dia buat beberapa pertukaran lah, nak player dia fresh macam kalau musuh dia main, lepas tu macam robot main. Dan paling penting sekali, Loftus Cheek dapat peluang kan. So apa impact player-player baru ni dalam squad dalam game semalam? Aku rasa player-player baru ni masuk team lawan Center ni sebab kita tahu lawan Juventus, City Tuchel hantar first team lah kan? Yeah. Tapi still kalah dua-dua. Jadi mungkin Tuchel nak hukum mereka ke apa, nak cakap macam hampa bukan selamat pun. So dia hantar Loftus-Cheek, Chilwell, siapa lagi dia masuk? Odoi masuk pada kiri kan? Alat awal-awal tu dia main macam 3-4-2-1 lah. Berlaku kat depan seorang Werner dengan Odoi support dia kat belakang. And mereka dapat satu gol tu lah daripada Chalobah. Loftus-Cheek sebagai aku memang perform semalam. And semalam dia dapat assist lah untuk Chalobah tu. Tapi lepas kad merah walk pros tu, bukan lah, sebelum lah kad merah tu, tiga orang masuk kan, tukar. Tiga-tiga tu keluar, Loftus-Cheek keluar. Siapa lagi? Odoi keluar. Seorang lagi yang masuk Jorginho lah, aku baca kot, aku tak ingat lah. Tapi tiga orang tu masuk lah, Mount, Barkley dengan Jorginho. And bagi aku tu third game terus lah. Bila Mount masuk tu memang nak nampak attacking antara defensif, nak masuk attacking Chelsea tu nampak statik. Dan yang tengok dia pada skor 3-1, kad merah walk pros tu memang bagi kat tadi segi lah, untuk mereka skor lebih daripada satu gol. Mereka boleh skor banyak lagi, memang mereka disallow 2 gol. Lukaku tu, oh, antara semua player, Rudiger yang AC kat Lukaku yang disallow gol. Rudiger daripada center back boleh naik AC macam tu. Kalau aku memang bagi aku, bukan lawan ni je dia buat, apa lawan Juventus ke? Juventus kan lawan Zenit dia buat. Dia solo daripada bawah sampai ke atas dia bawa. Sekali lagi dia buat sini. Yang satu lagi aku nak cakap pasal Werner ni memang aku kesian pun dah. Sebab dia unlucky gila tau. Goal tu sepatutnya stand lah bagi aku. Kredit dia dapat satu league lah, tapi dia sepatutnya boleh dapat 2 goal lah game tu. Kesian gila kat dia sebab fall Aspilicueta buat tu soft sangat lah. Tak ada apa pun. Dekat siapa nama dia tu? Belah kiri? Kecil? Target. Bukan target. Boh. Kurang-kurang aku tak ingat lah nama dia. Apa left back. Tapi kira Aspilicueta right back. Aspilicueta buat soft lah. Soft fall lah. Jatuh. Gunanya disallowed. Sekarang ni statistik dia 16 disallowed goal dekat Chelsea dalam masa setahun. Hang, aku rasa tak player yang lama main 5 tahun pun tak ada 16 lagi disallowed goal untuk mana-mana team. So Werner kalau dia stay tough, aku rasa easily dia boleh jadi antara top scorer Chelsea lah. Tapi buat macam mana, aku harap Chelsea ni team yang strong, macam hang kata squad depth strong. Aku rasa tak ada masalah pun. Kalah mereka, kalah lawan City dengan Juventus tu normal lah. Lawan team besar, hang kalah tu normal. Sebelum ni mereka momentum pun besar. Kalah 2 kali tu bukan krisis lah. Sekarang ni mereka buat momentum late lawan Southampton. The next game, bagi aku tak ada masalah lah Chelsea. Mereka masih title contender lah season ni. Aku tengok post match analysis lawan Juventus. Sekarang Conte jadi analisis untuk Sky Sport kan. Dalam post match analysis tu dia kata Tuchel tak pandai guna Lukaku. So aku nak tengok ah lepas-lepas ni macam mana development Lukaku kalau pair dengan Werner. Mana tahu boleh jadi macam partnership antara big striker dengan small striker macam Lukaku main dengan Lautaro Martinez kan. So aku nak tengok ah development kedua-dua player tu in the future. Alright, so Manchester United, aku rasa kebalah hangat agak first kali sebab MU baru main Champions League. Lepas main Champions League dapat early kick off lah, which is aku rasa quite unfair. Memang tak logik, selalunya pemain team yang main Champions League akan kick off hari Ahad. And then another talking point sebelum kick off adalah line up. Okay, Ronaldo tak start, Pogba tak start. Oleh nak rest, decide untuk rest player dia before international break.
Ayah rasa adakah MU pandang rendah kat Everton? Sebab kita tahu ni adalah squad Everton yang tak solid dia. Sebab Calvert-Lewin tak ada, Richarlison tak ada. And ni adalah defensive team untuk Everton lah. Iwobi pun tak ada as a taking option. Oh, mentak Iwobi. So macam mana rasa? Adakah Oleh pandang rendah and take for granted Everton? Soal pandang rendah tu, aku tak tahu lah, complacent lah. Bagi aku dok lah, tak timbul persoalan tu sebab squad depth City, squad depth United pun bukannya team biasa, bukan bodoh-bodoh, team biasa kan. Bagi aku strong, squad dia pun memang strong dah. Cuma yalah, walaupun salah manager pun. Dah, walaupun orang tu kata Martial apa semua, but still dia boleh score kan. Dan dalam game tu pun dia dah tunjukkan lah. Dan aku rasa kalau kita tengok kepada sub yang Ole buat minit 60 kan, dia buat, dia masuk Sancho, dia masuk Ronaldo tu. So bagi aku memang tu plan dia lah daripada awal. Depa cari early lead and then 1-0 depa akan bawa masuk dua player ni. Tapi masalah yang terjadi, depa okey masa first half tu, depa dapat gol sebelum half time tu memang cantik lah, motivasi tengah tinggi apa semua. Tapi bila masuk second half tu, aku tak tahu kenapa depa main ponderous sangat. Depa main macam lead dah banyak, 2-3 biji kan, macam 2-3 biji, sedangkan satu gol tu small margin lah. Dan bila lawan team macam Everton pula yang jenis defensif, and then depa boleh counter attack, terkena. Dan kita pun tahu sendiri masalah United season ni macam mana. Han tengok ah ASM apa Sam Maxim, ada Montraore, lepas tu yang hari tu lawan Villarreal tu apa De Jong tu, semuanya jenis dribbler yang boleh tembus tu, slice open midfield United ni. Dan apa counter attack yang depa kena tu memang menunjukkan lah yang depa memang sama, ada something wrong dengan depa. Dia punya team easily kena counter attack. Ya. Dan kalau kita tengok kepada goal yang depa concede tu, aku rasa soft goal lah dan memang preventable goal. Sebab first kali kita tengok siapa tu? Yang Fred lah. Fred kan McTominay yang kat tepi tu. Aku rasa Fred dekat line tu dua kali dia sepatutnya boleh challenge, and then first kali dia dah kena dah. Kemudian aku tak berkenan cara Luke Shaw tu, dia terpaul keluar tau tak? Dia tak hold position dah, dia terpaul keluar and then membuatkan Townsend dekat other side tu dapat free run dan boleh shot. Tapi tu lah, aku rasa berbalik kepada yang tu sebut pasal defending United lah. Tapi berbalik kepada attacking United pun, lepas masuk Ronaldo dengan Sancho tu, dia pun still aku rasa structure tak ada lah. Tak ada. Structure dengan pattern of play. Benda ni benda aku rasa dah 2-3 bukanlah start MU dah seri kalah ni lah, aku rasa baru timbul balik persoalan tu. Dan sebab Ronaldo pula baru masuk, jadi aku tak sure sama ada Ole dia tahu cara untuk memang unlock Ronaldo ni. Sebab kalau kata Cavani, kita tahu dah Cavani dia jenis semua dia takkan pegang position. Maksud aku dia macam mana nak kata? Tak, okay, macam ni lah. Entah apa perbezaan bila Cavani dengan Ronaldo main. Cavani adalah pressing forward. Okay, yes, betul. Dia rajin track back tau. Dia rajin pressing. So MU akan menang bola kat midfield and counter attack boleh goal. And different between Ronaldo, dia serang kadang-kadang drop back ke winger, kadang-kadang stay forward. So itu adalah problem. Dia tu lah. Yang lagi satu masa. Yang aku nampak United ni dia punya attacking dia U-shape tau. Maksudnya hang Sancho dekat sebelah kiri and then Greenwood sebelah kanan. Depa ni memang depa punya style of play, depa akan cut inside lah. Cut masuk dalam, depa gunakan left foot depa. Tapi masalahnya, Ronaldo yang macam cakap lah, Ronaldo dia akan keluar kotak ke apa semua. Dia akan cari bola tak, demand bola. So bila semua pemain-pemain ni bergerak jauh daripada gol, macam mana nak dapat gol? Itu masalah dia kan. Dan masalah tu memang timbul lah lawan Everton tu. Aku rasa Everton ada shot yang lagi banyak daripada United. Dan depa sepatutnya menang tak? Aku tak tahu yang last minute tu lah soft gila yang gol yang depa concede apa offside tu kan. Sepatutnya tu lah MU memang kena rectify gila lah depa punya defending terutuk bahagian tengah tu lah, aku rasa teruk gila. So okay, final game Arsenal against Brighton. Okay, Arsenal game Brighton ni adalah last game sebelum kita head into international break. Okay, sebelum Arsenal go into international break bulan lepas, Arsenal di tempat ke-20. Okay, sekarang Arsenal di tempat ke-11 kan, 11. Okay, dalam bulan 9 ni Arsenal adalah team menang paling banyak. Okay, menang 3 game, 9 points. Arsenal buat banyak improvement lah dalam bulan 9 ni. Hang rasa apa improvement yang Arsenal buat dan apa lagi Arsenal kena improve selepas game lawan Brighton tu? Aku rasa macam ni lah. Masa lepas kalah 3 kali tu, Edu cakap judge the team bila semua orang boleh main. Kan? Kali ni last week
first time since forever lah aku rasa. Aku dengar semua player Arsenal tak injured, semua available untuk pilihan. And lawan Spurs tu dia pun menang raya-raya lah. Lawan Brighton ni pula, Xhaka pula injured. Fine, tak apa, satu seorang aja player. Tapi kita lepas game, lepas semua orang ni boleh main, actually aku nampak lah, actually Arsenal ni team yang boleh main bola lah. Bukanlah nampak teruk lah tengok lawan Chelsea, lawan City tu kan. Actually mereka boleh main bola bila ada forward semua ikut yang elok. Tapi semalam bagi aku Brighton, bukan nak kata Arsenal teruk, aku rasa Brighton super. Tu eh, Brighton walaupun mereka tak ada player mereka, midfield mereka, Bissouma tak main semalam. Arsenal kat tengah ada Lokonga dengan Partey. Tapi mereka struggle bila Lokonga dia dia terpaksa cover Tierney kat belah kiri. Dia tak biasa. Selalunya Xhaka yang buat. Tak jadi tinggal Partey kat tengah-tengah. Memang midfield Brighton overrun Arsenal gila-gila. Semalam apa, tak silap aku 20 interception yang Partey cuba buat. Dia hanya intercept 2 je. Jarang lah jadi kat Partey benda-benda macam tu. Tapi still bagi aku, dia still provide macam-macam lagi. Kalau dia tak ada kat tengah tu, bagi aku lagi banyak problem Arsenal in terms of attacking lah. Ada yang Smith Rowe 1-1 dengan keeper tu pun dia yang passing. Cuma Smith Rowe tak tengok kat atas. Tapi semalam aku baca Smith Rowe tak pass satu bola pun kat Saka. Smith Rowe tak pass satu bola pun kat Odegaard. Bukayo Saka jumpa dia, jumpa Odegaard 20 kali. Kira communication tu still kena ada untuk fans. Depa muda lagi, aku faham benda ni untuk rebuild. Tapi aku still nak result lah. And walaupun 0-0 ni lawan Brighton ni, aku still anggap tu result yang bagus lah. Sebab bagi aku lah, season ni, season lepas lagi aku dah rate Brighton lama dah. Tapi mereka sampai ke relegation zone, tak boleh rate tinggi-tinggi sangat. Season ni, aku tengok mereka main sana. Memang power, Graham Potter memang aku rate gila cara mereka main. And semalam, Arsenal buat Brighton macam Barcelona. Tapi still lah, yang strong sekarang adalah backline Arsenal. Aku suka dekat Tomiyasu, Gabriel, White dengan Tierney. Belakang Ramsdale, memang superb. Sekarang ni dapat 4 clean sheet dalam 5 game. Aku memang, Ramsdale memang proof aku wrong gila. And aku harap benda ni boleh bawa momentum untuk next game untuk Arsenal. Sebab bagi aku, kalau Arsenal dengan team yang sekarang ni, form yang ada, top 6 tu no problem untuk mereka. Okay, alright guys, setakat ni saja review kami untuk game week 7. Jangan lupa juga untuk tengok review aku City versus dengan Liverpool. Okay, setakat ni saja review kami. Kalau siapa yang belum subscribe di channel Jugaru TV, aku nak minta kau support. Tekan untuk subscribe kat bawah tu. Kami dah hampir dah nak reach 30,000 subscriber. So tekanlah butang subscribe tu. Tekan juga butang loceng supaya butang miss out bila kami post video baru nanti. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and peace.